So, let's go. Sikit lagi. Bawang tak belah kan? Bawang tak kali dua. Bawang tak dua kan? Okay deh. Tu kacau lah. Tu kacau. Tu kacau. Habis kau ni. Apa? Payung nak buat ni. Apa? Kau tempat kita apa? Okay, so hari ni kita akan buat challenge makan Maggi pedas. Okay, so untuk challenge kali ni aku akan ajak kawan aku seorang untuk join. Come. Okay guys. Okay. Tak tahu YouTube apa ni. Okay. So kita akan buat challenge 5 minit tanpa minum air. Sampai minum air 5 minit dia bondai. Okay. Ada kata 5 minit tu kita tak minum air. Macam mana kita nak tahu pemenang? Muka handsome lah. Sampai handsome. Ya. Yeah. Siapa muka paling buruk dikategorikan yang kalah. Okay. So untuk cabaran ini pemenang akan diundi melalui korang. Korang akan komen kat bawah siapa muka paling buruk. Okay, let's go. Okay, kita bagi. Sedap gaya. Wah. Selesai. Okay, mantap. Proses 2 untuk kau, 3 untuk aku. LOL. Okay. Mana jatuh? Jatuh. Mana jatuh? Hidup. Selesai hidup. Okay. Tuan selesai ni. Selesai. Telur dia lepas kan? Okay. Okay. Mantap. Okay, jom. Ayo. Okay. Satu untuk kau. Satu untuk aku. Satu untuk kau. Dan ini untuk kau. Okay. So, Sebelum makan kita kena buat apa kan? baca doa dimulai. Macam tambah ke? Okay, baca doa naik. Amin. Okay. Okay, ni untuk nak ikut makan tak ya? Sekarang. Okay. Makan tanpa henti. Lepas tu nanti 5 minit akan dimula selepas siap makan. Okay, sudah akan lagi. Benda tu lapar. Makan Maggi pedas. Mari. Oh, rasa dah pedas kan? Ya. Makan tengok lapar, hilang rasa pedas. Okey. Nak air? Okey lah, boleh lagi lah. Cakap aku tak tahu pedas tu. Pedas ni. Macam aku macam banyak lah. Oh, makan keadaan ketika dia boleh tisu. Tak pedas? Belum. Okay tak? Okay? Setakat Maggi pedas ni budak tadika je bagi aku. Level aku bukan level macam ni. Kau nampak ada aku peluh-peluh.
Boleh minum air sikit tak? Boleh. Sikit je? Tak boleh. Macam tak pedas. Ambil gaya ayam lah. Hmm? Ambil gaya ayam lah. Ha? Ambil gaya ayam lah. Tahu? Sudah. Nanti kau tahan leg kan? Kau tahan leg kan? Makan sikit je depan kan, yang belakang semua kau tahan leg kan? Jangan lagi tu. Tak ada, nanti kantin keluar. Tak ada, nanti kantin keluar. Gula je. Tak ada air kan? Tak ada air. Tak ada. Kalau tu kan? Bukan, sedawa. Sedu. Dah eh? Dia cakap dia boleh duduk tengkar ke. Tiga ratus cabai kau makan? Mana? Dia kata? Asyik Maggie tu banyak lah. Ha? Sudah. Tak punya. Tak biar. Macam ni. Stop sekejap. Stop sekejap kan? Stop. Ha? Habis guys, mana apa nak stop? Guys, nak stop dah guys. Kan, Jangan bincang dengan belakang. Okay, kamera jadinya okay? Lama. Dua, tiga. Berulas. Sikit ni guys. Gemuk macam tu ke cerita dia? Okey, habis lah. Amin bukan setakat sidai dalam kehidupan harian ni. Dalam makan pun dia suka sidai. Okey. Giliran pertama, giliran terakhir. Pertama pula. Okey. Jadi 5 minit kita start daripada sekarang. Okey Start daripada sekarang. Okey. Kita sampai pedas. Letak. Oh, okey. Tak pedas pun, tapi potong. Dia buat ayam lah, bagi ekor. Aku tak habis-habis makan ni. Lepas tu dalam bekal besi tu ada sikit. Okay. Pedas
Minit lah. Buah minit. Tak pedas kan. Aku je lah, give up je lah. Sikit-sikit boleh. Nah, aku nak baca-baca kan. Okay. Untuk pemenang kau komen kat bawah. Muka siapa lagi buruk? Muka ni memang Siapa akan lagi buruk? Muka masa smart, muka ni je lah. Okay. Awal Okay, kita tengok siapa yang ambil air. guna air dulu. Kita standby. Okay. Standby. Lah. Okay. Kenapa? So, Tengah tu air. pemenang. Dah tu. So, pemenangnya ialah Ambil. okay. Dah stop dalam masa. Tak apa. Oi. Aku tak tunggu 5 minit, sabar lah. 2 minit. Okay 5 minit setengah. Nak tahu pemenang je lah ni. Okay, buat macam ni. Okay. Dah. So, Kat lalu. okay. Tak nak kat biar lah. Okay. Maggi semangkuk penuh. Sandor guys. Dengan sana. Kau sandor, sakit keruk. Aku masuk semua, aku jalan je. Okay. So, itu saja untuk mengisi konten aku yang dah lama sendu. Okay, tak cakap apa ni? Apa? Oh, okay. Okay, tak benar. Nak cakap. Makan mati bismillah. Okay. So, makan kita baca dengan bismillah. Selesai makan pun kita kena baca doa. Baca doa nak ni. Kenapa? Siap makan. Apa? Tak. Baca lah, cepat. Cepat. Tahu. Baca doa, siap makan. Ni, alhamdulillah. Okay, nak ada apa-apa nak cakap? Saya. Ada? Okay, so Raya. tunggu untuk video aku akan datang dengan lebih menarik dan lebih padu. Okay, so bye. Assalamualaikum. Ciao. Makan KitKat. Pepero. Assalamualaikum. Makan KitKat je dia. Get over here!